Video kali ini saya nak kongsikan PC yang paling RGB saya pernah buat Daripada dia punya fan dekat case tu Lepas tu dia punya CPU cooler Lepas tu dia punya motherboard Dia punya graphic card Dia punya RAM Dan yang paling penting Yang paling baru dia punya SSD SSD pun pakai RGB kali ni bro Basically PC ni saya buat untuk gamers Streamers dan juga graphic designer Yang guna video editing ke Memang boleh pakai PC ni Dia punya harga untuk total hardware yang saya guna Boleh dikatakan agak bangsawan Tapi saya rasa berbaloi lah dengan apa yang dia bayar tu. Total projek kali ni ialah tuturut ringgit 9099 Malaysia. Poin oh, sebenar untuk video kali ni ialah tentang RGB bukan tentang performance Ryzen 7 dan juga Vega 64. So, anda bersama saya Asraf Jeffrey di dalam channel YouTube Mona Lisa. Kali ni kita ber-RGB bro. Jom! Prosesor untuk PC kali ini ialah Ryzen 7 generasi kedua Ryzen 7 2700 Motherboard yang digunakan pakai ialah Asus ROG Strix S470F Gaming yang menyokong fungsi Asus Aura Sync Dengan RGB jenis baru, ARGB Untuk padankan dengan motherboard, grafik card saya pilih Asus ROG Strix Vega 64 8GB DDR5 OC Yang mana menyokong juga fungsi ARGB dan juga Asus Aura Sync Untuk menyempurnakan Asus Aura Sync Saya memilih RAM dan juga SSD yang ada fungsi Asus Aura Sync iaitu produk dari team group T-Force Delta RGB untuk membantu proses rendering dan juga streaming saya pilih RAM dengan kapasiti 16GB dan juga SSD 500GB antara produk RGB yang sangat memikat hati saya sekarang ialah CPU cooler dari Deepcool iaitu Deepcool Castle CPU cooler ni support Asus Aura Sync dan yang paling penting RGB nya jenis ARGB cooler ni datang dengan water block RGB dan juga dua fan 120mm yang support ARGB kemudian untuk power supply PC kali ni ni saya pilih Gamdias Cyclops 1200 Watt bagi menyokong Vega 64 dan boleh dikatakan untuk future proof. Akhir sekali, untuk casing saya pilih Lian Li Alpha 550 kerana ruangan di dalam casing ni sangat luas dan besar. Tidak ada masalah bila bergabung dengan cooler Deep Cool Castle yang mempunyai water block yang tinggi dan juga grafik card Vega 64 yang ada 3 fan. Dan casing ni juga datang dengan 3 fan RGB dari Lianli sendiri, Bora Fan. Kalau anda perasan masa saya close up PC tadi, saya ada sebut dua jenis RGB. Satu RGB biasa macam contoh dekat Lian Li punya fan tu, Bora fan tu dia pakai RGB biasa dan satu lagi saya highlight tentang Bicol punya ARGB. Sebelum kita rungkai apa beza antara RGB dan juga ARGB ni, saya nak cerita sedikit pengalaman peribadilah. Masa mula-mula saya berjinak dalam industri hardware, industri DIY PC ni ataupun saya lebih suka panggil sebagai skateh-skateh PC ni, masa tu baru ada satu warna punya LED, ada warna putih dan juga merah. Merah lah yang paling famous ketika Tu. ada juga kadang-kadang warna biru dan jarang-jarang sangatlah kita jumpa barang yang LED-nya warna hijau dan lepas satu tahun daripada satu warna punya LED dia bertukar menjadi RGB tapi masa tu kita tak boleh control warna lagi dan lepas tu kita boleh control warna dengan cara manual kita boleh tukar dia punya mode dekat button yang diberikan ataupun kita guna dia punya controller masa tu kan kita nak tukar dia guna controller ni kenalah punya dekat dengan dia punya receiver baru kita boleh tukar dia punya efek tu dan daripada tu RGB punya teknologi macam step Stagnan, dia tak ada perubahan kecuali daripada manual controller dia boleh control guna software. So, Asus perkenalkan Asus Aura Sync, MSI perkenalkan MSI Mystic Light lepas tu, ASRock pun ada perkenalkan Polychrome RGB. Dan daripada situ kita dah boleh nampak yang RGB punya teknologi ni macam stagnant, mendata, tak ada perubahan baru. Sampailah masa komputer untuk tahun ni mereka perkenalkan teknologi baru yang dipanggil sebagai ARGB. Nama penuh ARGB ikut kad pengenalan dia ialah Addressable RGB. Apa kejadian dadahnya addressable RGB ni. Senang cerita, sebagai contoh, katakan fan yang ada di tangan saya ni ada 4 biji LED. Satu di setiap penjuru. Penjuru kanan, penjuru kiri, atas, bawah. So, ada 4 semuanya. Kalau teknologi dulu, RGB biasa, bila kita nak buat warna merah, keempat-empat lampu tu, keempat-empat LED tu akan bertukar menjadi warna merah. Dan kalau kita nak tukar kepada warna biru, empat-empat tadi pun akan bertukar menjadi warna biru. Senang cerita dia punya kerja tu, pertukaran, perubahan mode tu berlaku secara group. Tapi dengan teknologi addressable RGB ni senang cerita manusia dah pun bagi nyawa manusia dah pun bagi otak dekat setiap LED yang ada dekat fan ni so LED 1 dia tahu dia nak buat apa LED 2 dia tahu dia dah nak buat apa LED 3 dia tahu dia nak buat apa LED 4 dia tahu dia nak buat apa so let's say kita nak tukar LED 1 dengan warna merah LED 2 warna biru LED 3 dengan warna kuning kita boleh buat benda tu yang mana pertukaran warna antara LED 1 LED 2 LED 3 LED 4 tu nampak sangat smooth lancar dia punya gradient antara empat-empat warna pertukaran tu sangat cantik bro macam Pedal pop yang warna-warni tu, lawa. Kalau dulu mana-mana brand dia suka iklan dia punya produk boleh sampai 16 juta warna, 1.6 juta warna, berjuta-juta warna, 2.6 bilion lah kan. Tapi sebenarnya kita tak nampak pun mana juta-juta warna tu. Dia tak tipu sebenarnya. Memang dia boleh buat berjuta-juta warna tu. Tapi disebabkan LED tu bekerja secara berkumpulan, bila dia nak buat warna merah muda, bila semua tukar kepada warna merah muda, akhir sekali dia akan jadi warna merah tua juga. Berbeza dengan kita punya keyboard, setiap keyboard ni dia ada lampu LED masing-masing dan dia boleh tukar setiap key tu ikut apa yang kita nak. Ha, itulah addressable RGB. Jadi dengan addressable RGB, juta-juta warna tu bukan lagi mainan, bukan lagi mimpi tapi sesuatu benda yang pasti kita boleh jadikan PC kita dengan warna LED yang striking. Kita pun boleh jadikan PC kita dengan warna LED yang Pastel, panel pop. Kalau anda dah termakan racun tentang ARGB, anda dah nak tukar semua hardware dekat PC anda daripada RGB ke ARGB ni, saya cakap kepada anda, nanti dulu. Sabar, jangan gersang, jangan gelojoh bang. Sebab ada masa lagi. Dan sebenarnya ada masalah sikit tentang ARGB ni. Iaitu dia punya connection. Tak semua motherboard yang support ARGB. Macam sebenarnya saya nak buat PC yang paling RGB ni dah satu bulan lebih dah. Masa tu saya pilih Asus Strix B350F Gaming yang mana dia support Aura Sync. Dan saya pun cari SSD yang support which is saya jumpa T Force Delta RGB. Tapi bila saya pasang, saya tak jumpa mana nak kena LED dekat SSD ke motherboard tu sebab dekat LED dia pakai 3 pin, manakala -mana dekat motherboard saya jumpa 4 pin saja. So saya pun buka motherboard yang mahal, saya jumpa dekat motherboard yang mahal. Ha, ada tiga pin dekat motherboard mahal tu. Masa tu saya fikir macam mungkin motherboard mahal saja support ARGB, motherboard murah tak support. Dan saya pun ada bincang dengan Deepcool sebab saya nak pakai dia punya cooler yang cool gila tu. Castle, Deepcool Castle 240 tu. Orang Deepcool kata bukan masalah motherboard mahal dan juga motherboard murah. Sebenarnya sekarang ialah transition period. Masa pertukaran antara RGB ke ARGB. Sebenarnya motherboard murah macam Asrock B450 pun ada port untuk ARGB. So, kalau anda nak beli ARGB punya produk sekarang saya nasihatkan anda dua perkara yang pertama anda kena check motherboard anda ada tak port RGB 3 pin yang kedua kalau anda nak beli motherboard saya sarankan anda tunggu dulu sebab saya tak suggest anda beli motherboard yang mahal, anda cari motherboard yang sedang-sedang yang sesuai untuk anda. Mungkin dalam 1-2 bulan lagi keluar motherboard yang betul-betul support ARGB. Okey, itu saja daripada saya. Terima kasih kepada Asus Malaysia sebab bagi saya pinjam dia punya motherboard dan juga dia punya graphic card. Kalau ada masa saya mungkin akan ber-experiment dengan dia punya Vega 64 tu. Dan terima kasih juga kepada Lian Li dan juga team sebab support saya untuk buat video ni. Okey, kalau anda ada sebarang soalan, cadangan atau apa-apa saja anda boleh tulis di ruangan komen di bawah. Berebah, jumpa lagi.